kebiasaan live. Itu. Alright, hai. Assalamualaikum. Selamat petang. Hai. Okay. Seperti biasa kita daripada IG is IG Bengkung Medical. Bengkung Medical Turki. Akan bersiaran langsung seperti biasa pukul 3 petang setiap hari. So hari ni kita punya konten agak berbeza seperti semalam. Semalam macam korang tengok kita borak pasal introduction pasal bengkung. So hari ni kita ada konten yang lebih menarik, iaitu korang kena stay tune. Tapi sebelum tu kita tunggu dulu live masuk. Okay, dah ada seorang. Bagi masuk dulu lah. Tira Habib join. Masuk. Kita tunggu lagi beberapa orang untuk masuk. So kita nampak kita punya contestant sangat happy ya. Sebab hari ni kita punya konten menarik sikit. Kita belanja dia orang makan lah. Tapi makan tu jadi kita cerita. Yang penting tujuan untuk kita buat live ni adalah sebenarnya kita nak promosikan lagi kita punya produk Bengkung Medical Turki. Untuk pengetahuan anda semua, kita dah kita dah start promote daripada semalam kan. Itulah. Ya, yeah, so, betul. So kita ada dua jenis Bengkung Medical Turki, dua jenis warna. Dua pilihan warna. Satu warna hitam dan satu warna skin color. Yes. So, Kilah. Yes. Kita kan nak sambil-sambil kita nak promote bengkung ni, sambil-sambil tu kita buat aktiviti lah kan. So kita hari ni seperti mana orang dah tahu kan. Orang dah tahu belum? Orang belum tahu. Tak tahu. Kontester pun tak tahu. Betul. So kita nak buat aktiviti dengan dia orang. So sambil-sambil dia orang pakai rasa kita punya apa nama? Keunikan bengkung kita. Bengkung. Sambil main game dan kita bagi dia makan sikit lah. Makan? Lapar. Itu je lagi kita kena panggil chef paling apa ni? Profesional lah untuk bawa menu tu. Betul. So, korang interested kat sini tak? ada chef Aiman nama dia. Aiman tunjuk sikit muka. Chef Aiman. Tunjuk sikit muka. So inilah yang akan bawa makanan. Masuk dalam sikit man, tak nampak. Tak nampak. Alright. Masuk dulu. Bagi tahu ataupun share dulu pada semua kalau apa ni? Nak tengok kita punya apa nama? Kita punya aktiviti petang ni. So sempena kita nak mempromosikan lagi kita punya Bengkung Medical Turki. Ya, betul. So sementara kita start kita punya game, kita tunggu dulu orang masuk. Then kalau siapa yang dah masuk ni, share lah dekat family ke, orang kampung, jiran. Boleh share. Dia macam Facebook, boleh share tapi sharing lah. Betul. So admin kita akan pinkan kita punya apa nama ni? Satu link ataupun program kita dropship nama dia. Program dropship bersempena Bengkung Medical Turki yang dibawakan khas daripada daripada Southern Crescent. So untuk anda yang berminat untuk menjadi dropship kami, macam kat belakang tu ada bengkung-bengkung kan, yang dekat patung tu, dekat kotak tu, anda berminat nak menjadi kita punya dropship, boleh daftar. Tekan link dekat bio ataupun boleh komen kat bawah. Kita akan PM anda. Alright, sebelum tu kalau nak minta tolong untuk viewer, kalau suara kita orang clear, tolong komen clear. Kalau tak clear, komen tak clear. Komen tak clear. Sebab takut nanti dah cakap banyak tak dengar, nanti problem. Betul, senyum orang di depan. Tak dengar suara. Tapi dah cakap banyak kan, senyum. Krik. Tak apalah, kita tengoklah senyum awal pun senyum. Alright. Tapi sebelum kita start kita punya aktiviti, kita bagi dia orang rasa dulu lah pakai bengkung. Boleh. Bengkung ataupun yalah kita punya produk lah. So bagi dia orang rasa dulu. So kita bagi, minta dia orang komen. So okay. Kila boleh bagi. Boleh. Nak tengok muka saya ke? Rasanya tak perlu pula. Kalau nak cakap nak komen nak. Wah, pula nak tunggu komen. Alright. So untuk pengetahuan anda, kita punya bengkung ni ada dua warna, satu skin color dan satu black color. Skin color satu black. Dan dalam setiap apa ni, setiap warna ni kita ada tiga saiz. Saiz yang pertama adalah SM. Yang kedua adalah LXL dan yang ketiga SSL ke SSSL. So macam kita dah tunjukkan semalam, kita punya kenapa dia SM SL, sebabnya dekat bengkung tu ataupun dekat alat tu sendiri ada kita punya apa ni, variation size. Kita boleh pakai untuk ukuran untuk S macam mana, untuk M macam mana. Betul. So Kila tunjuk sikit macam mana nak pakai.
Macam mana nak pakai? So, dia mesti tak tahu kan? So, saya kena keluar kamera lah. Bukan, masuk dalam kamera. Saya masuk dalam kamera. Masuk. Saya cuba lah masuk. So, kecat. Tunjuk sikit macam mana nak pakai. So, kalau boleh jangan out frame eh. Nampak tak? Nampak, nampak. Sabar? Okay, sabar. Ready. Dia bengkung ni boleh pakai sorang-sorang. Korang kena pastikan yang permukaan kecil ni berada di belah atas. Manakala yang bawah yang lebar ni dekat bahagian bawah. Okay. So jangan terbalik eh. Yang sponge. So kalau korang tengok kita punya korset ni ada sponge tau. So dia sangat selesa lah untuk pakai. Betul, betul. So pakai dia sangat senang. Cik Adik angkat ketiak. Alright. So, okay, dia boleh pakai seorang. Bagi dia pakai seorang-seorang. So Ain Ain dengan Dalila boleh try. Sebab lain-lain size Ain. Alright. Selesa tak? Selesa. So dekat sini ada punya size lah. Yang ini okay, yang ini untuk size L. Yang ini XL. Tapi bengkung ni size besar sikit. Yang ni saiz SM. Okay, untuk pengetahuan anda, bengkung ni ataupun produk korset ni tak perlu pun pakai bila dah sakit. Boleh pakai, tapi untuk anda yang tak sakit lagi, anda boleh pakai. Sebenarnya kita boleh prevent terlebih dahulu. Boleh pakai waktu anda nak angkat barang ke, nak memandu ke, ataupun anda nak pakai buat aktiviti-aktiviti sehari anda yang taklah berat sangat, taklah ringan sangat, tapi boleh pakai secara santai sebabnya bengkung ni tak ada jig sangat. Dan anda cukup-cukup selesa. Dan kelebihannya dia ada rod pada bahagian belakang. Pada bahagian belakang dia ada 8 rod yang boleh support anda punya posture tulang belakang anda. Kalau anda nak tahu, anda boleh tengok kita punya website ataupun official Instagram kita yang sekarang ni ataupun di Facebook. Dekat situ kita akan beritahu detail dia macam mana, kita akan tunjuk produk-produk tu macam mana, kualiti dia macam mana. Walaupun dia bengkung medical yang basic, tapi dia sangat-sangat membantulah untuk yang belum sakit dan yang sakit. Ini adalah yang basic lah. So, kita tanya komen diorang lah. Sebab saya popek seorang macam tak function kan. Betul. So, kita nak tanya siapa dulu? Kita tanya Miss Ain dulu. Okay. Apa perasaan Miss? Macam wartawan kan? Okay, apa rasanya bila pakai kita punya bengkung tu? Rasa dia memang support belakang. Tukang belakang. Dia macam kalau kita duduk pun, selalu kan kalau kita duduk lama dia akan membongkok kan. So bila dia ada macam NASA bagi tahu tadi, dia ada rod kat belakang. So dia macam membantu untuk kita duduk secara tegak. Bantu posture lah. So dia punya size pun memang ikut-ikut? Ini size SM lah untuk saya. So Lila macam mana? Kalau Lila pun rasa selesa juga. Dia macam even Lila size S, dia tak terlalu ketat and tak terlalu longgar. Dia memang sedang elok. So pakai pun time duduk pun okey, selesa sangat. Alright. Okay. So kita dah bagi rasa diorang pakai macam ni kan, dan minta diorang komen sikit macam mana kan. So kalau anda nak tahu produk ni macam mana, so anda boleh PM ataupun boleh komen kat bawah. Nanti admin kita akan contact anda. Macam mana nak jadi daftar jadi dropship ataupun nak tahu lebih lanjut tentang bengkung ni, kita akan kita akan guide anda. Kita akan guide dari awal sampai akhir. So hari ni kita nak buat aktiviti lah. So kita nak tunjuk sambil-sambil kita promote produk ni, sambil-sambil kita buat aktiviti. Kita panggil audien-audien kita untuk betul join kita punya live kita, supaya buat aktiviti secara santai sambil-sambil promote. So lifetime punya ni lah aktiviti. So Kila, apa aktiviti kita hari ni? So hari ni kita akan buat kita okay, cepat-cepat tajuk apa? Kita akan makan ramen sambil pakai bengkung. Tapi Ambar. Okay, kita jemput Chef Aiman untuk bawa makanan. Ramen pedas ke? Okay, Man, tunjuk sikit Man apa makanan kita hari ni. Tapi korang bukan makan sahaja lah, kita bagi. Sambil kita makan, ada lagi aktiviti yang kita akan buat. Betul. Bukan makan sahaja ni. Bukan makan sahaja. Kita akan main satu game, iaitu teka-teki.
Kalau korang salah jawab, makan satu suap. Oh, okay. Satu suap. Oh, kalau tapi right. Bukan korang yang suap. Okay. Korang tunjuk punya kan sebelah yang suapkan. So kuantiti tu alright, tunjuk sikit. Tunjuk kat kamera sikit. Alright, ni Chef Aiman dah tolong masakkan dah. Ni Maggi pedas gila. So kita dah siapkan masak untuk anda. So yang game pertama adalah makan sambil jawab teka-teki. Betul. So dah ready ke belum? Dah ready ke belum? Tak ready. Tak ready. Tak apa. Muka Miss Ain nampak cuak je di situ. Okey. Tak apa, kita sediakan air sekali. Aiman, sediakan air. Saya jenis yang tak makan pedas. Betul. So bila pedas gila ni. Guys, so kita dah add on sugar dalam tu. Serius? Add on sugar? Yes. Alright, boleh ambil bau dulu lah. Ambil bau dulu. Okay, kita Aiman tetap sayang korang. Dan dia sediakan air juga. Air soya. Tunjuk sikit air apa. So air ni bukan dia yang masak. Air soya. Tau kat tengah-tengah. Alright. Okay, apa syaratnya Gila? Syaratnya tak apa-apa, teruskan. Syaratnya apa? Adalah korang kena makan ramen satu suap daripada partner korang. So partner korang tu boleh bagi kuantiti yang banyak mana yang dia suka. Nak tak nak kena habiskan. Any rage dilarang keluar daripada frame. Masuk dalam tu je. Okay. So kalau nak jawab soalan, angkat tangan. Okay. Contoh Lila. Okay. Aina. So nanti kita akan tengok siapa cepat. So soalan kalau dapat jawab, kira tak yang makan. Tak yang makan. Kalau dapat jawab boleh minum air. Okay. Kalau tak dapat jawab kena makan lagi. Okay. Alright. Excited ke tak? Dah ready. Excited. Buat muka excited sikit. Okay, kita awesome dulu. Mana boleh awesome jawab soalan. Okay. Soalannya pertama berbunyi begini. Alright. Dalam banyak-banyak semut, semut apa yang kalau kita pijak kepala dia, dia tak mati? Okay. Semut yang tak pijak kepala semut yang kalau kita pijak kepala dia, dia tak mati. Nampak blur di situ ya. Tereng, tereng, tereng. Okay. Ant-Man. No. Next. Semut. Ya. Orang kena fikir out of box. Tak boleh fikir terlalu. Ulang balik soalan dia. Semut dah. Tak kisah. Dalam banyak-banyak semut, semua apa yang kalau kita pijak kepala dia, kepala dia, dia tak mati. Semut halus. Semut berapi. Okay, give up ke tak? Okay, kita bagi 10 second lah. Okay. Jom kan, kira-kira. Ya, ya. 10. 9. 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ten. Okay, dua-dua makan. Siapa? Jawapan. Jawapan dia. Dalam banyak-banyak semut, semua apa yang kalau kita pijak kepala dia, dia tak mati adalah semut pakai topi keledar. Semut pakai topi keledar. Sebab tu Gila cakap kena fikir out of box. Alright. Okay, so seorang makan satu suap. Tapi kena suap-suap lah. Ikutlah. Lila suap kat air dulu. Alright. Boleh sedia air dulu tak? Okay. Okay. Eh. Tak. Okay. Lila boleh buka kot. Tak. Dia buah eh. So sweet lah di situ. Alright. So Apa? Tak sok lagi Lila. Tak sok lagi. Ni kira first bite lah. Ni first bite. Ini pertama lah. Okay. Oh bagus tu. Menggigil. Alright. Okay, aku punya untuk sampai habis. Okay, tak apa. Boleh tahan lagi? Okay. Still alive? Alive, alright. Soalan nombor 2. Nombor 2. Okay. Fikir out of the box tau. Okay. Yes, you get it. Tolong, okay. Tolong keluar. Okay, ready? Okay. Bagaimana nak
Bagaimana anda tahu carrot itu baik untuk mata anda? Bagaimana anda tahu carrot itu baik untuk mata anda? Sebab rabbit yang makan tu tak boleh mata. Apa je pilihan tadi? Sebab anak kan tak pakai cermata, so tahulah yang carrot tu baik. Oh. Ah. Okey, tanya. Tanya. Okey. Lila boleh minum air, Ain kena makan. Ya, yeah, makan lagi satu sudu. Tapi Lila yang suap. Lila suap. Ya, Lila tak lepas nak buka. Buka, sini. Bawa sini, Suap dulu, bawa sini. Alright, kepada anda yang baru masuk live kita pada petang ni, kita sedang bersenam langsung buat aktiviti makan ramen challenge sambil jawab teka-teki. So sambil-sambil kita nak promote lah produk kita. So kalau anda yang berminat untuk join dropship, anda boleh komen kat bawah, admin kita akan contact anda. Dan kita akan bagi link lah. Alright. So petang ni kita sambil-sambil buat aktiviti, kita buat ramen challenge, bukan ramen challenge lah, makan Maggi pedas gila. Sambil jawab teka-teki. Kalau anda kalah, anda kena makan Maggi. Yang kalah pegang air. Alright. Okay. Alright, cepat. Kita ada 40 soalan ni. Alright. Okay, Lila boleh minum air dulu. Ke tahan lagi ke nak kejap-kejap lagi minum? Nak minum sikit je. Okay. Alright, next soalan. Buang isi ambil kulit. Apakah ia? Jap. Buang isi ambil kulit. Pernah dengar. Buang isi ambil kulit. Weh, hai Allah. Hari-hari kita pergi tempat tu. Hari-hari kita pergi tempat tu. Buang isi ambil kulit. Toilet. Kawan-kawan dia Buang isi ambil kulit. Buang isi ambil kulit. Kita bagi 10 second lagi. Lila bagi clue lah. Kita selalu pergi tempat tu. Maksudnya tempat tu untuk apa? Yalah, kita selalu pergi. Dia macam daily rutin kita akan pergi juga tempat tu. Tak kisahlah waktu bila-bila, kita akan pergi juga tempat tu. Tapi toilet kita pergi setiap hari kan? No, dia lebih kurang toilet. Itu benda apa? Benda. Okay. Buang isi ambil kulit. Okay, tiga suku kata. Dapat jawab tak? Lagi clue lagi. Tak boleh. Tak boleh. Nanti dah kira jawapan. Kira okay. Sampai 10 eh? Kita bagi 10 second. Man, okay. Sama-sama kita kira. Okay. 10. 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, apa jawapan? Jawapannya tong sampah. Tong sampah. Buang isi ambil kulit. Buang isi ambil apa kulit. Kulit dia adalah tong sampah tu. Isi dia adalah sampah tu. Oh, isi dia kita buang. Bagus, tapi tetap tak boleh minum air ya? Sebab jawab soalan tadi. Makan Maggi. Tak boleh brain. Makan dulu. Makan dulu je. Tadi lapar. Okay, makan. Jemput. So, korang selesa lagi lah pakai bengkong? Selesa. Alright. Walaupun terseksa, still selesa. Okay? Terseksanya dekat sini. So, kat sini sekarang siapa yang tak boleh makan pedas? Yang tak boleh tahan lagi? Boleh. Boleh lah. Okay. Tak boleh. Weh, baik ni dah Lila. Okay, tak apa. Lila bagi aku. Tadaaa. Adakah anda? Wah. Okay, suap. Wah. Okay lah, kita bagi sikit lah. Okay. Dia nak dengki aku. Okay. Wish, banyak. So sweet. Ui, ni marah ni. Tak marah. Kan game. Okay. Alright. Kak Ain dah? Dah? Belum. Saya tak nampak lah tadi. Asyik galah je kan? Okay, si A. Okay.
Apa? Chili dia. Okay. Sakan dia pedas tak? Pedas tak? Eh, tak boleh minum air. Aiman. Ambil air, Aiman. Ambil air, ambil air. Peganglah, kita bagi dia pegang. Tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Alright, soalan seterusnya. Soalan yang seterusnya adalah, dalam banyak-banyak api, ada sejenis api yang tak panas. Api apakah itu? Out of the box. Yes. Api yang tak panas. Banyak-banyak api. Api apa yang tak panas? Semua api. Api. Cepat dah nak dapat tu. Sikit lagi. Sikit lagi. Salah yang semua api. Salah. Api yang dah padam. Tak. Api. Pemetik api. Oh, bukan. Api. Dia selalu datang tiap-tiap bulan. Apa soalannya? Dalam banyak-banyak api, api apa yang tak panas? Dia selalu datang tiap-tiap bulan tau. Apa yang terfikir dekat dalam kepala tu, just bagi tahu jawapan dia apa? Elektrik. Apa dia elektrik? Apa yang elektrik? Bil api. Betul. Tanya, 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 tanya. Finally, finally. Wow, boleh minum air. Nak sok dulu. Okay, okay. Apa jawapan ni tadi? Bil api. Bil api. Tanya kepada? Kak Ain. Ain. So, okay. Yang kena makan adalah dalas. Dalas. Okay, alright. Tadi dah banyak kan. Pedas dia tak hilang lagi. Okay. Alright. Oh, so sweet lah both of you. Oh. Okay. Nak minum air tak? Nak. Oh. Alright. Mengikir lah kan. Sementara Kak Ain minum air tu, kita pergi next question lah. Next question. Alright. Sikit je, tak ada banyak. Alright, apa next question dia? Alright. Soalan dia adalah, masa pergi, dia terbang. Masa balik, dia berenang-renang. Siapakah dia? Masa pergi terbang. Masa pergi? Masa pergi, dia terbang. Masa pergi terbang, masa? Masa balik, dia berenang-renang. Ketak. Ui, ketak. Tenen. Sejenis alatan untuk hobi. Seseorang. Dia gunalah benda tu, benda tu gunalah. Tenen, tenen, tenen. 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 Pergi berenang Itu pantun, itu pantun. Pantun, pantun, pantun. Kita teka-teki sekarang. Masa pergi dia terbang, masa balik dia berenang-renang. Pergi terbang, balik berenang. Ya. Yeah. Okay, bagi bagi clue yang pertama. Clue yang pertama eh. Kalau tak pakai tu, tak dapatlah habuan dia. Kalau tak pakai, kalau tak pakai, contoh, nak tangkap sesuatu tu kena pakai tu. Kalau tak pakai tu tak dapat. Jaring. No. Mata. Mata. Mata kain. Betul. Mata air. Mata. Mata kain. Dia pergi, dia berenang. Bila datang, bila datang, dia masa pergi dia terbang kan. Masa lontar tu dia terbang. Kan dia berenang balik. Alright, tanya kepada Dalila. Sambung. Alright. Okay, satu suap lah. Satu suap untuk Ain. Tak boleh juga eh. Dia hampir tepat. Dia hampir tepat lah. Ini sikit lagi. Alright. Okay, tunjuk sikit banyak mana Maggie yang tinggal? Banyak lagi. Banyak lagi. So kena suapkan lagi banyak lepas ni. Soalan 40 soalan tu kita simpan. Kita tarik kita punya air tu. So siapa menang tak payah minum, tak payah makan, just tak boleh minum air. Ya, yeah, betul. Okay, cepat Man. Ambil air. Air tu sebab ini ada nikmat ya. So kena cepat habiskan. Alright. Soalan seterusnya. Soalan yang seterusnya adalah paling senang tau. Soalan yang seterusnya adalah soalan yang paling senang. Serius Kalau tak dapat juga, tak tahulah. Tisu, tisu. Nak tisu ni. Tisu, tisu, tisu. Oh, panas. Paling senang. Ini kalau tak tahu, tak tahulah. Tak tahu tak. Okay, ready? Ready. Okay, ready. Okay. Mengapakah pengkat... Penggali penggali kubur, menggali kubur tak pakai selipar. Apa? Kenapa? Penggali kubur, dikali kubur, tak pakai selipar. Kalau tak, selipar dia kena
Tak. Dia kaki dia tertimbus. Tak? Ha. Ha, kenapa dia kali kubur, dia tak pakai selipar? Ha. Kenapa dia tak pakai selipar masa dia kali kubur? Okey, siapa tahu soal, siapa tahu jawapan dia boleh komen kat bawah. Ha, boleh komen tapi boleh dia komen. Dia tak boleh baca. Ha. Jawapan ada banyak dah. Ha. Anda yang view boleh tengok, boleh komen lah kalau anda tahu. Ha, soalan dia adalah kenapa penggiling kubur tak pakai selipar? Ha, masa dia kali kubur. Kenapa tak pakai selipar? Ha. Paling senang. Ini paling senang. Ha. Serius lah. Ha. Kenapa dia tak pakai selipar untuk gali kubur? Ha. Kenapa? So, yang view kita, siapa yang tengah tengok ni, boleh jawab lah. Boleh bagi jawapan. Ha. Anda tak tahu tak apa. Anda tak payah makan. Sebab alright. Sebab. Okay. Apa sebab? Ha, kenapa dia tak pakai? Kenapa dia tak pakai selipar? Kalau gali kubur, kenapa Penggali kubur. Kenapa dia tak pakai selipar? Sabar gila. Kau tenang. Geram biasa. Okay. Penggali kubur, kenapa tak pakai selipar? Cuba. Okay. Saya dah bagi bonus tau, soalan bonus. Sebab nanti dia cangkul. Boleh bagi jawapan yang... Sabar, tengah buat ayam. Belakang tu boleh bagi jawapan. Sebab dia? Sebab dia? Sebab apa? Sebab dia penggali kubur. Tadi jawapan tadi lebih kurang tapi sebab dia? Okay, kita bagi 10 second. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Okay. Okay. Okay, jawapan. Okay. Last. Sebab dia... Punya guru? Itu hint apa tu? Sebab dia cangkul. Betul! Sebab dia pakai cangkul. Mana dia pakai selipar? Tanya kepada Ain. Alright. Okay, kali ni suapan kena lagi banyak sikit. Banyak lagi sikit. Yang menang tak payah makan. Yang menang. Ini bukan dari hati dia. Alright. Okay, tanda kepada Ain. Sambil-sambil tu, okay, kepada anda yang baru tonton live kita pada petang ni, kita sedang bersiaran langsung di Instagram. Kita punya official untuk Bengkong Medical Turki. Kita nak promote kepada anda program kita, program yang terbaru kita daripada Southern Crescent Sdn Bhd, iaitu program dropship. Dropship Bengkong Medical Turki. Kalau anda berminat untuk join kita punya menjadi dropship, untuk tahu lebih lanjut, anda boleh komen kat bawah ataupun tekan link di bio profile Bengkong Medical Turki. So kita sambil-sambil kita buat aktiviti santai ni, kita nak promote kita punya program dropship lah. So okay lah, kita punya produk ni berasal daripada mana? Kita punya produk ni berasal daripada Turki. Ya, ini betul. Ini semua daripada original dan ada apa kelulusan? Daripada MDA ataupun senang cerita ada license ataupun KKM punya pengesahan lah. Ya. So anda boleh cubalah sebab okay, kita punya apa ni? Apa nama tu? Yang berada di depan ni. Dah try lah. Bangun sikit, tunjuk sikit bengkong. Dia orang makan sambil pakai bengkong. So kalau anda nak cuba, anda boleh. So anda kena jadi dropship kita dulu. Anda boleh beli. So petang ni kita buat aktiviti apa nama? Kita buat aktiviti makan challenge. Bukan ramen. Makan challenge Maggi pedas. Banyak lagi tu. So ada 40 soalan lagi. Sambil jawab soalan, kita makan. Alright. So seterusnya soalan dia apa, Kila? Alright, next soalan. Ini pun senang ya. Wahai wanita-wanita di depan sini, jangan menghampakan saya. Okay, soalannya berbunyi begini. Dalam banyak-banyak hantu. Hantu apa yang pandai bersilat? Hantu lah. Dah tak terfikir lah kan. Dengan sepandas kilat, Ain berjaya menjawab soalan. Ain ni kena soal banyak. Posisi dah banyak. Banyak. Okay. Ini sebanyak sikit lah. Sebab lapar kan. Nak air. Sabar, tak boleh. Tak boleh.
Alright, cepat. Okay, tengok. Baru bagi soalan dah dapat jawapan. Dapat cepat, Ain. So, nampak dah apa-apa sebab? Sensei dah otak dah berhubung lah dapat pakai korset tu. Oh no. Makan Maggi pedas eh. Wow. Sedap tak? Sedap tak? Okay, pedas berapi. Alright. So, okay. Next question. Okay, next question ni pun Kila bagi yang senang lah. Yang senang-senang tau. Tak senang sangat. Okay, ready? Lila okay? Okay. Still alive? Okay. Alright. Soalannya begini. Gajah terbang dengan apa? Gajah terbang dengan apa? Tolonglah gajah. Ini famous soalan masa kecil. Gajah terbang dengan apa? Dengan apa? Gajah. Okay. Salah. Gajah terbang dengan apa? Gajah terbang dengan? Gajah terbang dengan soalan kanak-kanak ni. Gajah terbang dengan apa? Gajah terbang dengan apa? Burung. Wow, gajah eh. Burung terbangkan gajah. Bayangkan gajah yang besar tu, dia terbang dengan apa? Mungkin lukisan? Mungkin. Mungkin, tapi tak. Dia gajah naik terbang flag dengan... Dia naik flag mungkin? Janganlah bagi jawapan. Tak, itu bukan jawapannya. Ya, jangan bagi idea untuk bagi jawapan. Okay. Gajah terbang dengan apa? Okay. Dengan... You kita cakap gajah terbang dengan belalai. Power. Power. Belalai eh. Helikopter. Wow. Gajah terbang dengan sikit gitu. Dengan apa? Gajah terbang dengan bersusah payah. Lila. Lila. Susah payah. Lila dapat tangkap tak apa dia apa? Dapat tangkap tak? Dapat tangkap tak? Gajah terbang dengan apa? Gajah terbang dengan susah payah sebab dia kan berbadan besar. So dia bersusah payah untuk terbang walaupun dia takkan terbang. Jangan menafikan soalan sebab soalan ini bukan daripada saya. Okay, tanya kepada Ain sekali lagi. Kemenangan Ain. Itu jawapannya? Yes. Dengan bersusah payah. Boleh. Okay, makan. Makan. Alright. Terima kasih kepada kita punya view lah. Apa ni? Izzy Amdan. Gajah mana boleh terbang guys? Memang tak boleh terbang sebab dia terbang dengan susah payah. Betul. Dipasang niat saja. So, hakikatnya dia tak boleh terbang lah kan? Tak. Tapi saya kita tepi. Siapa lah ni? Alright. Okay. Soalan seterusnya. Alright. Soalan. Alright. Soalan kedua last ya. Kedua last. Siapa betul dapat motor bayar sendiri tau? Okay. Baru nak. Okay, soalan. Okay, soalannya bunyi begini. Bunyi apa? Kenapa Superman selalu pakai baju ketat? Kenapa kostum dia ketat? Sebab dia nak senang nak terbang. Salah. Okay, kali ni denda lagi teruk. Kita makan 3 suap. 3 suap tau. Okay, sebab dia tak duit nak pergi baju. Tak. Jawapan sebab dia baju kecil-kecil dia. Salah. Tak. Cuba Lila untuk jawab soalan. Jawapan dia ada dekat dia. Ada dekat dia sebab kenapa pendek. No. Kenapa Superman pakai baju ketat? Sebab itu memang dia punya uniform. Kita tak boleh nak nafikan tu. Betul, dah sikit-sikit lagi sikit. Okay, 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 10. Okay, jawapan dia sebab... Sebab kain-kain dia semua pergi dekat dia punya ni. Apa tu nama dia? Lalai. Lalai benda. Apa? Apa? Flip yang... Walaupun orang belakang membantu tapi jawapan tetap salah. Nama dia Kip Okay, itu jawapan lain. Okay, jawapan Dalila. Sebab apa tadi? Sebab kain-kain dia semua pergi dekat Kip ni. Okay, Kip simpan dulu. Simpan dulu. Okay, Lila. Apa jawapan logik? Kenapa macam banyak jawapan tu? Dia dah berapa kali suar? Dia tak fikir. Teka je. Okay, bawa fikir. Bawa fikir. Jawapan. Okay, cepat.
Sebab apa? Sebab dia banyak makan angin, so badan dia. Oh. Tak. Lila eh. Oh, Lila. Awak dah. Awak yang Inaf, Lila. Alright, Lila, cepat. Boleh okay. Sebut jawapan ni. Pas. Jawapan pass. Dia ada. Okay, pas. Okay. Jawapan dia adalah? Nak buat macam mana? Dah baju dia saiz S kan? Tak nampak dekat depan tu ada S. Sebab tu baju dia ketat. Krik-krik. Tak sampai. Tapi itu jawapan dia. Tapi itu jawapan dia. Jadi hakikatnya sebab anda kena terima. Sebab S kan saiz kecil. Sebab tu baju dia ketat. Dekat S tu sebenarnya saiz dia. Adalah saiz je. Bukan human. Betul. Okay. So anda kena denda makan? 3 suap. Seorang. Alright. 3. Kita suap sendirilah. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Nangis. Ya, member. Bukan saya suap kan? Awak nak kau orang buat suap tu saya suap kan? Okay. Lila suap. Suap each other. Kena air main suap kan? Wow. Okay. Balas dendam time ni. Oh no. Alright, ni soalan kedua terakhir kan? Okay, lepas ni soalan ini terakhir. Ini last lah, ini daripada saya eh. Soalan terakhir ni, kita lagi kejam sikit lah. Lagi kejam sikit lah. Kita kena habiskan. Tapi kena habiskan sendiri. Siapa dapat habiskan, dia dapat satu air tu dia punya tau. Satu air tu? Saya punya. Siapa kalau habiskan? Siapa kalah, minum microwave. Tak, siapa? Lagi sedap. Lagi sedap microwave. Minum sejuk. Microwave pun air sejuk. Sejuk ke panas? Panas. Medium lah, medium rare. Alright. Dah berapa soalan? Dah 3 belum? Nampak macam satu je tu. 3? Dah tak penatang. Tak apa kalau tak 3 pun sekejap lagi kena habiskan kan. Okay. Tak cakap pun tadi. Tengah cakap. Ni surprise punya ni. Soalan last ni. Soalan last. Siapa kalah? Dia kena habiskan tu. Kena habiskan sendiri punya. Siapa kalah? Ini siapa soalan daripada saya sendirilah. Siapa menang? Ada dapat apa? Dapat minum air. Dapat air tu satu botol soya tu. Air soya. Minum sampai lebang. Minum sendiri tau. Minum sendiri. Wei, itu nafsu yang bising-bising. Aduh, sakit perut aku malam ni. Tak payahlah. Soalan yang terakhir Soalan terakhir. Sebelum kita end lah. So okay, untuk penonton yang tengah tengok kita punya, ini soalan yang terakhir. So apa soalan dia? Akilah. Soalannya adalah soalan yang paling senang lah. Paling senang lah. Ini adik-adik pun boleh jawab. Okay, soalannya apa? Fokus. Kau tak kena habiskan. Lila memang fokus habis. Lila fokus habis. Walaupun jawapan tak pernah cepat. Tak dapat. Okay. Banyak-banyak benda. Benda apa yang ada? Satu kaki. Okey, tak habis lagi. Satu kaki. Okey. Satu badan. Tiga mata. Satu kaki, satu badan, tiga mata. Banyak-banyak benda. Benda apa yang ada? Satu kaki, satu badan, tiga mata. Okey, kita bagi bahasa 30 saat daripada sekarang. Okey. Belum. Okey, bagilah clue. Cluenya adalah benda. Benda? Tripod. Lagi? Clue tak apa. Simpan jawapan. Nanti kita tanya. Satu kaki Lepas tu? Kita selalu jumpa. Okay. Dua tu. Benda? Kita selalu langgar. Okay dah. Cukup. Enough. Okay, 30 saat daripada sekarang. Awak kalau awak excited, awak salah je. Gila awak. Okay, 30 saat. Okay, tak boleh berkira. Okay, 30. 30. Eh, panjang sangat lagi tu. Tak baik. Lain. 30. 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18. Tak nak fikir? 17, 16. Stop jap. Sebut soalan balik. Banyak-banyak benda. Benda apa yang ada? 3 mata, 1 badan, 1 kaki. Ya, simpan lu. Dia saya suka. Jangan. Bik excited. Okay. Sambung. 15. 14. 13. 12. 11. Alright. Okay. Sebut. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Alright. Yes. Kita mula dengan Ain. Apa jawapan? Tak, ni kalau salah ni buat malu. Tak apa, confident tu penting. Confident tu penting. Okay. Lampu isyarat. Okay, simpan. Simpan. Okay, Lila. Bantai je apa-apa, mi goreng Lila je. Lila ni hashtag redor dekat tu. Lila.
Okay, cepat. Cepat Lila fikir. Ini ha, ulang balik soalan apa tadi? Tiga mata. Tiga mata. Satu badan. Satu badan. Satu kaki. Ha. Betul lah. Lampu isyarat lah. Okay. Tak apa. Okay. Simpan. Confirm kan? Dua-dua. Kenapa lampu isyarat? Jangan cakap apa. Sebab dia ada hijau, merah, kuning. So, tiga mata. Betul dia satu batang. Kenapa mata dia dekat badan? Ha? Kenapa mata dia dekat badan? Sebab benda tu pun badan dia. Tak, tu kejadian nak. Kita tak boleh nak ambilkan. Dia pasti macam jawapan dia betul eh? Tak. Tak apa. Okay, kita buat genang sikit. Apa ini? Hujan. Jawapan dia adalah... Tadang! Lampu isyarat! Betul! Okay, tahniah kepada Ain dan Dalila kerana berjaya menjawab soalan kita. Okay. Air. Okay, Aiman, bagi air. Disebabkan korang berdua dapat jawab dengan soalan dengan apa? Tapi Lila dia kan betul soalan jawapan tu? Dia yakin dengan jawapan. Dia yakin je kita. Sharing. Korang share lah. Okay, tahniah kepada Ain dan... Korang kena habis Ain ni. Sebab korang buat kita menderita. Okay, tak apa. Kita share sama-sama nanti. Okay, terima kasih kepada anda yang sudi menonton live kita pada petang ni. Iaitu Makan Challenge sambil jawab teka-teki. Yes. Yang dibawakan oleh Bengkong Medical Turki. Kita buka kepada anda untuk peluang untuk menjadi mencari dropship untuk mencari income lebih, yang tak ada pekerjaan dan sebagainya. Anda boleh join kita punya dropship program. Anda boleh tekan link di bio kita punya untuk tahu maklumat lanjut. Dan kita akan berjumpa lagi esok hari. Esok hari lah pada pukul 3 petang. So anda boleh join lah. Nak tahu apa game konten, apa? Konten yang menarik. Ya, betul. So nantikan esok. Okay, bye-bye. Bye.